Alright, so malam ni kita cerita motivasi ya. Jadi ada malam-malam tertentu kita cerita motivasi. Kita tak cerita marketing plan, tak tak cerita yang biasa-biasa tu. Kita cerita motivasi untuk internal power. Penting kerana the internal power tu kalau kita tak ada, kita boleh berhenti separuh jalan, okay? Atau boleh berhenti di awal jalan, belum start atau baru start 2 weeks, somebody 2 weeks dia dah tak ada internal power, dia tak ada motivasi dalaman untuk dia continue. Okay, so once in a while kita perlukan to strengthen our dalaman itu, okay? Yang dalam itu, siapa yang di dalam itu, kan? Jadi kita kena bersama-sama lah sharing, we discuss our point of view. Okay, WhatsApp kawan-kawan, ajak kawan-kawan, call kawan-kawan masuk. Kita nakkan dengar beberapa orang sharing masing-masing punya pandangan, asalkan dia strengthening our internal, ya. Kita ada rakan-rakan yang biasa posting dalam grup, WhatsApp grup, okay. Semalam ini kita benarkan untuk bersuara anything yang menguatkan internal kita, motivasi lah. Kalau dalam WhatsApp saya pun dah tulis tadi, tajuknya wahai wahai kamu yang di dalam, ya, wahai kamu yang di dalam. Ini bahasa kiasan, bahasa kiasan. Wahai kamu yang di dalam, sedarlah, bangunlah, bertindaklah. Wahai kamu yang di dalam, sedarlah, be conscious, awake, bangunlah, wake up, okay? Bertindaklah, take action. Jadi itu seruan. Wahai, seruan lah. Satu seruan kepada diri kita yang di dalam tu. Our consciousness, kesedaran kita, your conscious mind and your unconscious mind. Tentu nak kata jiwa, nak kata roh, whatever the names, entiti yang di dalam kita, okay? Kesedaran kita. Jadi bukan lagi masa untuk kita lalai. Antara kita ni sudah ada yang umur 50. Di antara kita ni ada yang umur 60. Ada yang 70. Kita dah hidup lama. 40 years, 50 years, 60 years, 70 years, or even more. Okay, jadi hidup di dunia ni kita ada tugasan sebenarnya. We have mission. Tak kisahlah tentuan agama apa. But as human, sebagai manusia kita ada tugas kita sementara kita berada di this dimensi ini, kan. Dimensi ini. Okay. Dan kita adalah makhluk yang berbilang dimensi. Berbilang dimensi. So dimensi ini pendek saja. It's a short time. Kita akan pergi ke dimensi yang seterusnya. Kehidupan is forever. Life is not short actually. Dia forever. Kekal. Kehidupan kekal. But different dimensi saja. Berpindah alam sahaja. But life is forever. Infinity. Nah, malam ni bukan cerita agama ni. Kan? Saya dah beritahu is motivasi.
motivasi untuk semua orang. Kisah tuan-tuan, agama apa, bangsa apa, is for all people, applicable untuk semua. Okey, jadi ini seruan Sifu kepada kita yang berada di dalam DMI, dalam tim Live Good DMI. Seruan Sifu kepada your internal, my internal power, internal power. Kan kalau Anthony Robbins, kalau tuan-tuan baca buku dia, Anthony Robbins, kalau tuan baca buku dia kata apa? Dia kata apa yang dalam tu? Siapa tahu? Yang di dalam tu dia panggil apa? Rasa siapa yang baca buku motivasi? Okay, dia kata the giant within. Raksasa tu giant lah, raksasa di dalam diri kita tu raksasa. Artinya power yang besar. The giant maksudnya power yang besar. Kita ada kekuatan yang besar inside us yang tidur, yang leka, yang tidak digunakan the power untuk kebaikan manusia. Bukan kebaikan diri sendiri saja kan. Untuk kebaikan manusia, kesejahteraan manusia. Okay? Jadi itu yang diajar kita untuk memperluaskan kebaikan, the goodness di dalam masyarakat. Let the goodness flow. Biar kebaikan itu mengalir dalam masyarakat. Kalau kita amalkan ini, tidak ada war. There is no war. Tidak ada perang. Dan peace all over the world. Peace all over the world. Bukan saja di Gaza, bukan saja di Palestin. All over the world. Tidak ada peperangan. Okay, spread goodness. Sebarkan kebaikan ke serata dunia. Di mana saja kita berada. Again, Sifu kata ini bukan agama, tuan-tuan. Sifu tidak bukan ustaz. Sifu bukan ustaz, bukan ulama. This is a sesi motivation. Untuk kekuatan dalaman kita itu. To be a good person, to be a good people, menjadi orang baik kepada diri sendiri, kepada keluarga, kepada masyarakat. So that is our mission in this group. Dalam grup Live Good DMI, itulah misi kita. Misi kita ni, we are agent of goodness. Kita adalah agent, wakil, kuasa, power untuk memperluaskan kebaikan itu. We are agent of goodness. Kebaikan untuk semua orang. Tidak memilih agama, tidak memilih bangsa, tidak memilih kaum, tidak memilih bahasa. Kebaikan untuk semua manusia. Okay, so that is our mission. That is our misi hidup kita, melakukan kebaikan itu. Now, Live Good ini menjadi satu platform. Ada misi. Misi itu perlu dilaksanakan di atas satu platform. Mesti ada platform untuk kita beraksi. Ni bertindak ni. Bertindaklah kan. Action itu
kita sedar what is our duty. Kita dah wake up, but kita kena take action. Take action mesti ada platform, mesti ada satu landasannya, tempat dia berpijak. Okay? Tuan-tuan boleh saja ada orang dia menggunakan platform-platform politik. Bolehkah politik buat kebaikan? Boleh. On the join politik ini, badan politik itu, ataupun ada yang dalam organisasi amal, itu platform. Tujuannya sama, nak buat kebaikan, but platform yang berlainan kan. Platform yang berlainan. So platform for goodness dia bukan satu. Platform untuk buat kebaikan, untuk nak spread out kebaikan itu di dunia, di pentas dunia ini, di alam realiti ini kan, alam dimensi ini, bukan satu. Dia banyak. Ada banyak platform yang tuan boleh gunakan to do the mission. Okay? Jadi jangan be strict on just one platform kan. Oh, siapa tak ikut platform aku, dia bukan bagus. Dia bukan orang bagus kan? No, ataupun dia ni jenis orang tak kisah pasal kemanusiaan sebab dia tidak ikut aku punya platform. No, we cannot say that. But platform ada banyak gitu. Semua itu boleh melakukan kebaikan kepada manusia. Nah, salah satunya kita boleh gunakan live good. Again, Sibu tak kata the only way. Live good is not the only way. One of the way. One of the ways yang kita boleh gunakan untuk sebarkan kebaikan. Because kebaikan ini is touching the soul. The soul. Jiwa tu kan. Jiwa tu dicipta untuk kebaikan, untuk melakukan kebaikan. That's what it is made for. Kan lagu-lagu siapa tu? What I'm made for. Untuk apa aku dijadikan? So, ini seruan Sifu. Bila kita dah berada di Live Good, kan ada orang masuk dalam grup WhatsApp kita, ada orang keluar dalam grup WhatsApp kita. It doesn't matter. Ada yang masuk, ada yang keluar, itu biasa. Again, Sifu kata, Live Good bukan satu-satunya jalan untuk kebaikan. Dia ada banyak jalan lain. Mungkin orang yang keluar daripada grup itu, dia ada dia punya misi. Mungkin dia pilih platform yang lain. Wallahu alam. So, kita kena husnuzon. Sangka baik sajalah. Ya, sangka baik. So, bila orang masuk keluar dalam grup WhatsApp, sangka baik saja. Contoh sangka baik. Jangan marah, jangan kutuk, jangan apa. Mungkin tidak sampai maklumat lagi kepada dia akan platform Live Good kita ini, DMI ini. Mungkin dia tidak sedar lagi untuk apa platform kita ini. Kan? Kalau dia sedar, mungkin mereka akan bersama kita dalam tempoh yang panjang. Okay, jadi malam ini kita kongsi-kongsi. Saya tidak mau sorang-sorang. Kongsi-kongsi kita menyatakan misi kita dalam berniaga di Live Good, tindakan-tindakan yang kita bakal lakukan, the reason why, kenapa kita berbisnes, untuk apa aku berbisnes, untuk apa aku guna join Live Good. Is it simply for the money? Is it simply for the money? Or something big? Something bigger than just money. Okay? Ini penting. Walaupun ini jarang-jarang Sifu berkata begini. Tapi kata-kata begini adalah something very important. Sebab dia adalah dalaman.
I'm talking about the person inside. The person inside itu yang kata yes or no. Kalau katakan no, that means you stop. Tidak ada siapa yang boleh paksa kita buat tindakan. It is the person inside. Right? So, rakan-rakan, berapa orang ni? 27 orang. Kita ada 27 orang malam ni. Okay? So, let us address this issue. Mari kita sembang-sembangkan, kita forum-forumkan. Kita share kata-kata dalaman itu. Maybe one of you or two or berapa orang di antara tuan-tuan nak sampaikan why, kenapa anda buat bisnes ini, apa yang anda harapkan dalam bisnes ini, platform ini. Sebab kata platform ini maksudnya Live Good ini. Rakan-rakan kita harap-harap yang sibuk selalu harapkan kita ada wakil-wakil kita daripada negara-negara lain. Kita sudah ada Brunei. Hopefully kita akan sebarkan sampai ke Indonesia. Cepat-cepat kita ada wakil daripada Indonesia yang sudah daftar jadi member. Okay. Kalau belum daftar jadi member, belum sah lagi. Kita nakkan orang yang dah sah become our affiliate di Indonesia dan mudah-mudahan tersebar luas di Indonesia. Okay, so siapa nak start sharing your view? Kenapa awak buat bisnes ni? What do you want? Apa yang awak nak? Apa yang awak harapkan dalam tim kita, dalam platform Live Good? Can anybody start? Ini forum tu forum. Okay. Malam ni forum ni, bukan tuition lah, forum. Sila. So ini menjadi satu rakaman video yang strong untuk mereka yang baru nak mula. Ini bagus ni. Video seperti ini akan menjadi bahan untuk menjadi petrol untuk dia punya kenderaan bergerak dalam Live Good for a long time. Tak payah sebut nama lah. Siapa-siapa silakan. Simpelnya. What do you want in Live Good? Apa yang tuan-tuan nak cerita latar belakang, silakan. Okay. Latar belakang tuan-tuan apa yang tuan-tuan nakkan from this platform. What is your life ambition, misi hidup tuan-tuan apa? Anybody can start? Assalamualaikum Cipur. Mungkin tak ada yang start lah. Sujud. Bagi yang belum mengetahui siapa saya, sebelum join Live Good, saya ada join beberapa network marketing business. Artinya ada 4 atau 5 lah. Dan semuanya pun rekod tak berapa bagus. I would say gagal lah. Yeah, except the last one. But the last one too still going on. But it's I would say looking for better things. Saya diajak Sipur sendiri. Bisa di link. So saya tidak berpikir 2 kali. Terus register. And I think several times, 2-3 kali, I was very frustrated. Card was having problem. Sebab 2 activation itu belum saya aktif lagi. But once saya activated, saya check. Seminggu sebelum lepas saya daftar under you, belum dapat satu orang pun. Tiba-tiba I see ada 2 orang below me. Yeah, something could be wrong. But memang tidak ada yang salah. Rupanya itu sistem was design itu for spill over, menyebabkan ada orang di bawah. Walaupun bukan saya yang
yang saja. Dan yang kebaikannya itu Ben cakap banyak. Jadi kita mendapat manfaat, dapat bonus daripada setiap orang yang berada di dalam matriks kita. So ini kami itu bulan ketiga, I think. At least for the first time in my life, I get something from network marketing. At least setiap minggu. Ini malam ni, I think something is coming lah. Because ini kita punya tarikh terima gaji, ya, Tuesday night. So, why not? I think this is something yang boleh merubah cara hidup seseorang, no doubt. Ya, after seeing terus sekarang after seeing Tim Miller punya dia punya testimoni yang mengatakan dia bekas seorang gelandangan, dan setelah 5 bulan saja dia sudah mencapai satu rank yang menyebabkan dia boleh hidup jauh lebih selesa. So I think that's itu yang motivate saya untuk meneruskan this business, because dalam keadaan sekarang dunia semakin mencabar, harga barang semakin menaik, especially people like us, pension dah tapi tidak ada gaji bulanan because I work for a private company sebelum ini. So that motivated me to do this business. Saya mengharapkan agar dia nanti akan dapat memberi satu jumlah income bulanan, mingguan, bukan bulanan, dan bulanan yang boleh menyebabkan saya hidup, saya dan keluarga hidup lebih selesa. Put it way. Tadi tajuk tu macam mana menguatkan diri kita dalam. So ini yang saya mau beralih sekarang ni. First of all, kita kena kuatkan apa sebab kita mahu buat ini bisnes. Because I think kita punya perjalanan akan menghadapi sedikit kesulitan. So you have to find the why. The why, WHY, kenapa kita mau buat ini bisnes. I think that itu yang boleh mendorong kita untuk membuat bisnes ini secara terus menerus. Kalau macam mana pun, the big why itself tidak akan boleh melahirkan apa yang kita impikan tanpa kita punya sendiri dan vision sendiri. Dan macam mana kita nak muatkan? Kalau sekarang kita express dalam tulisan di atas keping kertas, it doesn't work. Dia kena main di dalam kepala kita ni. Seolah-olah kita ada simpan di dalam kepala kita satu tape recorder, dan itu yang kita tekan every day supaya dia main. Saya pernah tulis di WhatsApp group, self talk. We have to do a lot of self talk. Macam mana kita nak buat itu, macam mana nak buat ini, apa yang kita nak capai, bila nak capai. All this very important, I think, untuk menguatkan. This is part of usaha lah, usaha. Which is very important dalam kita punya apa agama sekalipun. Usaha kita digalakkan untuk melakukan usaha, right? Dan usaha itu bukan sekadar yang biasa-biasa, tapi dia mesti sesuatu yang konsisten, tanpa mengenal apa halangan yang berada di hadapan kita. We have to bulldoze lah, so to say. That's very important. Pastinya mesti tengok. Otherwise kalau kita menjalankan kita punya, dalam proses kita memainkan di step recorder di dalam kepala kita, dan dalam kita merealisasikan apa yang kita mainkan di dalam kepala itu, kita tidak boleh menerima hakikat yang negatif.
We cannot be hearing people saying, alah, itu tak boleh lah. Maknanya, yang boleh melemahkan smart kita, we better stop all this lah. Jangan dengar. That's what I said to my downline. Jangan sekali-kali dengar orang punya negatif punya thinking. Jangan buat keputusan bagi pihak orang lain. Ya, maknanya kalau ada seorang di luar sana, kita nak jumpa. Kalau ada kawan kata lah dia tu tak boleh. That's what I mean by kita buat keputusan untuk orang itu. Never do that. Because we don't know. Walaupun dia tidak pernah buat marketing, network marketing sebelum ini, mungkin he is the diamond, ya, yeah, candidate for gold or diamond, for that matter. We don't know. So, I think that's very important lah for each and every one of us untuk terus melaksanakan, menjalankan usaha-usaha tanpa henti. Kita tidak boleh biarkan ada sesuatu yang boleh menghalang diri kita tu tahu. Kadang-kadang kita berhadapan dengan perasaan yang sedikit tertekan, sedikit stres. That is part of life lah. That is part of life. But kita mesti elakkan perkara-perkara begini ni supaya dia tidak menghalang kita secara berterusan. We have to fight. Itu yang bagi saya penting lah. Otherwise, kita akan dikuasai oleh unsur-unsur luar yang bersifat negatif, yang boleh melemahkan. Itu yang terfikir dalam kepala saya lah. Siapa lagi? Second speaker. Siapa lagi nak share? Saya Sifu. Sila. Ya, bagi saya Live Good ni adalah yang terbaik yang saya pernah jumpa lah. Sebab sebelum ni saya buat Herbalife. Saya buat Herbalife selama 4 tahun dan mempunyai kedai, 2 kedai. Semuanya memerlukan kos yang banyak lah. Tapi mula-mula tu saya bermula daripada kosong. Bermula daripada jalan kaki. Itu telah berjaya lah. Dalam tahun pertama tu dapat 8,000 lebih. Lepas tu turun lagi. Dia turun naik bonus tu. Selepas tu 4 tahun tu saya mula macam penat lah. Walaupun dengan komisen yang besar tu, apabila saya tidak buat, komisen saya tu makin menurun. Selepas tu pada 2014 saya jumpa satu bisnes singkat lah saya buat. Dia sampai sekarang masih saya buat. Kadang-kadang on, kadang-kadang off. Walaupun saya tidak buat, dia tetap bagi income lah. Tapi still kena beli SIM card tu. Kena beli SIM card tu untuk modal lah. Untuk buat ini perniagaan. Lepas tu sampai sekarang, lepas tu saya buat LA Genius. LA Genius sampai juga 50K, company itu mati. Selepas tu saya buat Nexus. Nexus adalah satu company yang besar, tapi oleh kerana COVID, dia tutup. Di Nexus, dia punya produk kopi untuk mata, tapi hanya bertahan selama setahun saja. Dan selepas tu, lama tidak buat produk, saya buat ni agar bom. Agar bom bagus juga. Cuma dia satu saja, dia kalau tidak stokis, kau matilah. Macam sesuatu tempat tu kalau tidak stokis, memang matilah. Mau kena order dari stokis. Lepas tu jumpa Live Good. Live Good ni, saya tidak ada plan mau join Live Good. Tapi saya nampak dia punya bonus dalam USD.
Saya sebenarnya mencari satu uh, bisnis yang bagi saya income passive, macam singkat lah. Tapi yang lagi senang daripada singkat nih, saya rasa bisnis live good. Dan dia tidak memerlukan kos yang besar, mau buka office apa semua tidak perlu, hanya duduk di bilik saja saya boleh close orang. Apalagi kalau saya buat offline, sebab saya biasa offline and offline online. So saya mencari satu, saya join Live Good untuk um, supaya saya ada boleh mengubah saya punya family, ada something lah yang boleh ubah saya punya family. Sebab uh, sampai sekarang pun masih tidak ada perubahan. Ada juga lah sikit-sikit ya, sedikit ya perubahan ya, 1% ya. Jadi hopefully ini Live Good boleh, saya tidak pikir dia sampai bertahun lah. Yang saya pikir saya buat dulu, saya buat dulu. Saya tidak peduli apa orang cakap. Saya hanya fokus jalan terus saja, saya buat saja sampai mencapai itu, uh, itu pangkat lah. Kalau sudah mencapai itu pangkat, kita ada income passive. Saya tengok tuh Kelly, kita punya upline itu Kelly Diamond itu pun, kalau lah saya Diamond, dia happy bawa kereta, senyum-senyum saja. Apalagi kalau crown. So saya harap macam dari Malaysia, kita harapkan si Fugani adalah the first diamond di Malaysia. Itu dari saya. Thank you. Now it's open, ya. Yeah, of course Sifu nak the first, dan tuan-tuan juga kena ada the same dream lah, ya. Everyone should aim for the first diamond in Malaysia. Bukan Sifu seorang, semua masing-masing kena aim. The same. Bukan tuan-tuan kata, biarlah Sifu Gani dulu. No, everybody should aim with their best dengan dia punya kelebihan yang dia ada lah, kan, the best yang upaya yang dia boleh. Same thing, be the first diamond in Malaysia. Ramai-ramai begitu, bukan seorang, ramai-ramai begitu. Jadi Tuhan yang tentukan lah. Tuhan yang tentukan lah. Jadi kita best wishes to everybody. Alright, siapa lagi? Third person. Assalamualaikum. Ya, sila. Assalamualaikum Sibu. Salam. Saya mau asis ya. Sebetulnya bisnes ini kita mesti berani. Jadi mentaliti kita itu mesti kuat. Karena serangan-serangan luar ke dalam kita itu memang banyak. Banyak yang negatif. Itu biasa. Biasa dalam bisnes. Di dalam hal ini, kita mesti percaya diri. Jangan dengar cakap orang. Orang itu tak bagi makan kita, apa dengar cakap dia. Kita mesti kuatkan. Dan kita mesti tahu bisnes itu baik. Bagi saya, bukanlah saya mau puji lah. Ini Live Good ini memang terbaik bagi saya. Saya dah banyak kali lah mengenai direct selling atau MLM. Banyak. Saya tengok banyak yang gagal. Karena gagal itu, orang-orang di sekitar kita tuh kalau kita sebut aja bisnis MLM ini, dia mesti negatifnya. Negatif. Kalau kita kira orang yang tak berjaya itu dulu, itu bukan salah company, mungkin salah dia. Jadi saya haraplah ini bagi saya yang terakhir lah saya dan kawan-kawan mungkin akan buat yang terbaik lah untuk Live Good. Karena kalau mau bisnis dengan modal yang sedikit itu, tak ada di dunia modal yang macam itu boleh jadi bos. Jadi ini bisnis yang paling kecil lah, tak ada risiko lah.
RM250 tuh, kalau orang mau modal misal di kita di Malaysia nih, mau jual nasi lemak aja, itu makan lebih daripada RM250. RM250. Itu dengan tenaga, banyak banyak lah. Tapi dengan kita ini senang saja. Tapi alasan orang-orang itu, oh saya tak boleh karena saya tak ada kawan. Kita hidup dalam bertahun-tahun masa tak ada kawan. Jadi dari sisi prinsip itu mereka masih ada lagi. Jadi saya harap grup-grup kita ini dengan bimbingan situ ini, insya Allah kita boleh berjaya. Saya walaupun belum, ya boleh dikatakan saya dah ada dah. Saya belum sampai aja sini. Saya dah ada dah. Di Jawa saya dah ada dah. Di Kalimantan saya dah ada orang dah. Tapi di Malaysia pun ada juga. Tapi tak begitu menggalakkanlah kawan-kawan saya kan. Semua negatif lah. Ya itulah harapan saya lah. Semoga Sipu kita berjaya semua. Yang ada 27 orang nih. Bukan 27 orang. Dia tak masuk Zoom nih. Bukan kawan-kawan saya, dia tak masuk Zoom. Saya tak tahulah, tak apa. Karena Zoom ini, kita boleh direct, boleh dengan Sipu, boleh tanya apa-apa. Tapi mereka tak mau kan. Jadi mereka cukup dengan video. Cukup. Oke, Siku. Alright. Terakhir, Thank you. ya. Oh, Toti Poli. Alright. Terima kasih. Apa lagi? Nanti bapak saya join nih. Dia orang MW nih, bapak saya. Orang MW. Ya, ya, dia Sabang sudah mau join. Silas. Live good. Ya. Tahun 81 buat MW. Okay, anybody? Okay, Sifu, mungkin kalau boleh saya tambah. Sila. I think untuk membolehkan kita berjaya dalam ini business, because we are talking about networking business yang melibatkan orang ramai, kita punya team. I think we have to penting kita kena bangun kita punya karakter. We have to build kita punya own character. Yang boleh menunjukkan bahawa kita itu seorang leader yang boleh diikuti oleh ramai orang. Kalau dulu kita jalan lembek, macam jalan lembu tua, jadi sekarang kita kena berjalan seperti kuda lumba, racing horse. Itu sebagai misalan lah kan. But it is important. Saya perhatikan orang-orang yang berjaya dalam hidup, dia berjalan lebih cepat. Ini saya perhatikan sudah lama, sekian tahun. Kenapa this general manager ini, that guy ini, gaya lah, dia berjalan lebih cepat daripada yang lain. Because jalan cepat ini sebenarnya dia menunjukkan bahawa sesuatu dalam kita atau yang kita nak lakukan itu, kita hendak buat dengan keadaan yang segera. There is urgency within ourselves. So itu building character, that is part of the game. Supaya orang lebih tertarik dengan kita. Nur Aini Sulong, wanita, wakil wanita ya. Boleh sharing, apa-apa nak sharing? Okey, saya sedang drive sambil dengar. Oh ya ke? Mengikuti ni, saya sedang dah sekejap saya ketepikan kereta saya untuk cakap sikit lah. Sila. Okey, kejap. Ada satu dua perkara saja yang saya amal, mungkin saya boleh kongsi. Antaranya ialah saya kita kena luaskan ilmu lah yang hari-hari dikongsi oleh Sifu, antara yang kita dapat. Kemudian saya juga mengikuti video-video luar negara, tengok dari sudut pandangan mereka. Mungkin ada yang sesuai yang kita boleh lakukan lah juga. Yeah. Itu cara saya lah. Jadi banyakkan ilmu sebanyak-banyaknya yang Sifu kongsi hari-hari itu sebahagian, dan sebahagian lagi saya ambil juga daripada pihak antarabangsa lah. Dan saya sebagai contoh, macam saya dapati di Filipina,
bisnes ini berkembang dengan begitu luas. Dan malah hari tu saya nampak diorang buat ada recognition rally. Sebab dia dah ada satu Crown Diamond kan. Hello? Ya. Saya didengar ke? Dengar, Hello? dengar. Okey. Lagi itu dari segi jadi maknanya kita kena luaskan ilmu kita. Jadi dengan itu mudah kalau kita menghadap orang yang kita nak approach lah. Dan orang yang kita approach tu dia boleh datang daripada pelbagai all walks of life, daripada pelbagai latar belakang. Macam semalam saya approach seorang penjual putu mayong, tapi dia punya tak disangka daripada dia, walaupun dia kelihatan hanya seorang penjual putu mayong, sebenarnya dia seorang yang educated, terperangkap dengan keadaan keuangan yang menyebabkan dia kena kerja siang pagi petang. Tak ada masa pun dia kata nak tengok video, nak tengok Zoom ni. Tapi saya dijemput malam ni, saya nampak nama dia tak ada. Tapi saya percaya dengan apa yang saya sembang semalam, insyaAllah dia join. InsyaAllah. Dan satu lagi itulah, jangan berputus asa. Hari-hari saya jumpa orang dan saya dapati dalam kalangan muda kurang minat. Namun begitu kita kena cari caralah untuk tackle golongan ini dengan pelbagai cara. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Good kan? Sekali-sekala dengar macam tu hebat juga. Okey. Rakan-rakan lain ada? Kan rakan-rakan kita ni kalau tuan-tuan perasan kan bagus-bagus kan? Masing-masing ni boleh buat dia punya Zoom meeting sendiri, boleh dia tuan-tuan kalau tuan-tuan perasan kan di Filipina tu. Kalau tuan-tuan perasan dalam media sosial Likud Filipina. Okey. Kan dia banyak kan? Ramai. Dia ramai leader yang independen. Bukan satu, bukan Fernand seorang tuan. Dia ramai yang mempunyai YouTube channel masing-masing. Masing-masing ada YouTube channel dia. Siapa yang ada YouTube channel tu is a leader. So dia independen kan. Dia bukan mengharap kepada Fernand. Dia boleh initiate dia punya team. Dia boleh initiate kalau tuan-tuan perasan lah, kenapa Filipina laju? Kerana mereka ada leadership program yang boleh menghasilkan new leaders. Kalau kita perasan dia punya percakapan macam biasa-biasa aja, but they take action. Kan dalam Facebook, dalam YouTube biasa-biasa aja, but they take action. Mereka buat video walaupun video biasa-biasa, but itu tindakan mereka untuk mereka macam tadilah yang si siapa panggilan kata tu, menaikkan dia punya value diri dia, menaikkan dia punya self value supaya orang ikut dia, seperti tadi yang di-sharing oleh Nuraini, knowledge. It is knowledge, but knowledge kalau tidak diamalkan, it is worthless. Dia tidak nilai. Jadi bukan maksudnya kita kena banyak ilmu baru start, tidak. We start doing sambil tambah ilmu. Bukan tunggu banyak ilmu baru nak buat kan. Itu slow. Jadi slow. Itu yang banyak orang dia macam tu. Tunggulah aku tahu dulu, aku tahu semua baru aku nak buat. Tapi bila nak join, tunggu dulu aku baru nak belajar ni kan. Baru aku nak tahu dulu ini apa semua ni, aku nak tahu dulu baru aku nak sampaikan. Bukan macam tu. Kita diberi opportunity, grab it, join. At the same time kita belajar. At the same time kita promote. Semua berlaku dalam satu masa. Baru laju, baru pantas, baru macam tadilah yang dikatakan tadi panggilan tu.
Why people walk fast? Some people dia walk fast. Dia menjadi dia punya habit. Menjadi habit dia sampai berjalan pun dia laju kan. Because dia nakkan aktiviti dia berjalan pantas. Don't wait. Jangan tunggu. Buat. Just do it. At the same time learning. Okay. At the same time kita learning. Sampai-sampai kita buat, sampai kita join, kita sudah become committed. Kalau kita tak join lagi, kita belum ada komitmen. No commitment at all. Kalau kita tidak bayar 250, RM250 jadi affiliate, kita belum ada komitmen. Kan? Kalau kita kata kenapa belum bayar lagi? Tunggu saya faham dulu. Tunggu saya nak master dulu semua. Dan that is not the way. Bukan itu caranya. Join dulu dan belajar. Join dulu dan belajar. At the same time, masa yang sama. Sampai-sampai aku paham ini, okey aku sampaikan ini. Kita sampaikan apa yang kita paham dan tidak perlu kita paham semua kerana sudah ada alat-alatnya. Sudah ada video-video yang Sifu rakam. Betul mungkin slow learner, but somebody else yang fast learner. Okay. Jadi gunakan video itu tak payah untuk nak faham semua. Nak sampai kepada orang guna alat-alat yang ilmu-ilmu tu kita dah sediakan, sampaikan kepada orang guna alat itu. Video ke, landing page ke. That's how you do. Hello, Assalamualaikum Mr. Sifu. Ya, Waalaikumsalam. Boleh dengar suara saya ke? Boleh. Okey. Seperti yang saya Zul Safar daripada Pulau Batam. Oh. Okey, saya sangat berminat ikut sebab saya sudah belajar sebelumnya dan saya baru saja masuk 3 minggu, tapi saya selalu mencatat. Okey. Briefly, I would say seperti apa yang saya tulis pada message, saya dah buat 1 minggu pergi ke rumah saudara mara, door to door tau. Saya buat recommendation. Alhamdulillah wa syukurillah, kurang lebih nanti saya akan buktikan sama teman-teman semua, saya dah dapat di antara 20-30 semua daripada my relative, family, sibling, dia nak join tau. Saya dah buat dia orang kesadaran, sebab satu pelajaran bahawa saya tak nak sebut di mana saya kerja, tapi alhamdulillah itu saya dapat bagus, tetapi ya finish, tak ada buat apa-apa. I told you I regret of what I did for my previous bad financial management. Tapi bila saya recommend ini Live Good DMI dengan segala bonus yang awak dah beritahu, so alhamdulillah saya buat door to door, pergi ke rumah saudara, pergi ke rumah adik-beradik. So alhamdulillah nanti akan saya tunjukkan mereka nak join. Itu saja komen saya. Saya terima kasih banyak kepada awak dan terutama kepada Encik Haji Muasis, saya punya orang yang bawa saya masuk inilah. Saya akan buktikan bahawa saya akan join, insyaAllah. Terima kasih banyak Pak Sifu. Selalu sukses di MI Live Good. It's a better way of changing our life in terms of financial matters for the future. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, good. This is very good. Satu, brother Zul Safar ni tinggal di Batam. Jadi Batam itu part of Indonesia. Very close to us, dekat dengan Singapore. Ya, betul. But Batam is kalau dari segi sejarah networking, itu antara pintu untuk kita sampaikan ke Indonesia is melalui Batam. Biasanya kalau syarikat-syarikat Malaysia ataupun syarikat overseas tapi ada dia punya rangkaian di Malaysia, kadang-kadang kita menggunakan itu Batam sebagai pintu masuk untuk kita masuk pasaran Indonesia itu. Okay? Jadi Sifu tidak heran kalau dalam Live Good ini juga kalau kita boleh gunakan Batam itu sebagai pintu untuk kita masuk Indonesia punya market. So dan daripada cara bercakap, daripada cara menulis, our brother ni dah fasih dalam bahasa Inggeris. So itu satu
advantage, satu advantage di dalam networking, terutama global punya syarikat. Inggeris is satu kelebihan lah siapa yang boleh berbahasa Inggeris. Kerana syarikat kita ni kan di Amerika dan dia negara itu kan menggunakan bahasa Inggeris dan bahasa Inggeris adalah bahasa antarabangsa. So sudah tentulah orang yang boleh berbahasa Inggeris adalah memiliki satu advantage yang besar. Bukan penentu kejayaan, tidak, but dia sudah memiliki satu senjata yang besar untuk sukses lah dalam bisnes seperti kita ini. Okay, good. Harap-harap tercapai. Boleh bawa rakan-rakan ahli keluarga di sana untuk kita hasilkan satu pokok, satu benih di sana di Indonesia untuk kita menyeluruhkan sampai ke merata tempat di seluruh Indonesia itu, insyaAllah. Okay, sebelum kita berakhir, tuan-tuan, kita kena sedar internal kita itu. Okay. Itu yang tadi yang sahabat kita kata the big why. The big why kan. Kenapa? Kenapa ini umpama petrol kepada kereta. Dia umpama petrol kepada kereta. Kalau tak ada petrol, kereta tak jalan kan. Mobil tak jalan. So, what is your why of doing this business? Itu sangat penting. Sangat penting. Ini si pun nak besarkanlah point ini kan. So you have to find out your own why. Masing-masing tuan-tuan. Masing-masing kena find out. Kenapa aku buat bisnes ni? Kenapa aku nak buat Live Good ni? What is your why? Dan tengok why itu kecil ke besar. Saiznya kecil ke besar, sederhana ke? It is hot or warm or cold. Is it cold? Is it warm? Is it hot? Is it small, medium, or big size? The why must be hot. Dia mesti sentiasa panas, sentiasa besar dan besar, saiznya besar. Sebab kita nak pergi jauh. Kita nak pergi jauh ni. Nak buat bisnes bukan 1-2 bulan. Bukan 1-2 minggu. Bukan 1-2 tahun. It's forever. Okay, selagi kita hidup lah, kita nak buat bisnes tu kan. Okay, so malam ini tuan-tuan kena duduk lepas meeting, fikirkan. Kalau tuan-tuan nak tulislah. Tuan-tuan nak berfikirlah. Okay, decide what is your why. Kalau dah ada why, review balik. Tuan-tuan kena review balik. Review maksudnya tuan-tuan kena tengok balik. Review balik your why tu. Is this really my why? Perlukah aku jadikan ini sebagai sebab aku buat bisnes? Adakah dia sesuai? Kan? Itu masing-masing lah. Masing-masing kena tengok tu. Dan ini kerja ni penting tuan. Bila kita nak buat bisnes, salah satu kerja yang awal yang kita kena buat ialah the why itu. Set the why. Setting kita punya why. What is my why? Tak payah tanya orang punya why. Engkau punya why apa? Engkau punya why apa? Tak payah sibuk tuan-tuan. Tak payah nak sibuk orang punya why. Itu dia punya. What is important is your why. Engkau punya why apa? Sendirilah aku punya why apa ni? Kan? Sebab tu ada orang dia buat malah. Sebab dia tak ada why tuan-tuan. Dalam diri dia tidak ada that internal power tu. Tidak ada why dalam diri dia. Dia mengikut-ikut je. Orang ajak dia ikut. Orang ajak ikut. Tapi dia tak ada why dalam dia tu. Dapat halangan sana sini dia stop. Malah aku buat. Halangan yang kecil-kecil kan. Kadang-kadang trivial matter. Benda-benda yang trivial, benda-benda yang tak ada apa, kecil ah.
Tapi dia dah pandang benda tu macam besar. Ya. Sebab tidak ada why yang kuat, yang besar, yang hot dalam diri dia. Jadi Sifu habiskan kita punya Zoom meeting ini untuk sebagai tuan-tuan punya kerja rumah masing-masing. Malam ni review balik you punya why, kenapa aku buat bisnes ni. Make it big. Kalau sekarang small, the why is small, sebabnya ringan saja. Ubah kepada sebab yang lebih besar, yang lebih grand, yang lebih hebat, lebih powerful, lebih panas. Kan? Macam itulah tuan-tuan. So, masing-masing tidak sama. Sifu punya why boleh jadi tidak sesuai dengan tuan-tuan punya why. Contoh saja. Contohlah. Kalau orang yang ada emak dia masih ada emak. Mak dia mungkin dah tua-tua dah kan. Ni mak aku ni mungkin ada 1-2 tahun lagi untuk dia boleh berjalan, untuk dia sihat pergi ke haji, pergi umrah. Dia belum lagi haji, belum lagi umrah. Aku nak buat benda itulah. Itulah aku punya why aku, itulah why aku. Why aku ialah nak bawa mak aku pergi haji. Aku sendiri bawa dia pergi naik haji kan, atau umrah ke apakah. Sebab mak dia masih hidup. Mak dia masih hidup, masih boleh sihat, boleh berjalan. Masa inilah aku nak buat. Aku plan 2 tahun. 2 tahun aku buat bisnes Live Good ni, aku nak bawa mak aku. Itulah aku punya why. Lantaklah kamu punya why apa, tapi why aku ini. Ini why aku. Berkhidmat dengan mak aku. Contoh, itu satu why untuk orang itu. Bagi dia besar why itu. Sebab mak dia. Kan? Itu contoh tuan. Ada orang mungkin mak dia tak ada dah. Tak ada mak lah. Mak dah meninggal dunia dah. Tak boleh dah berkhidmat dengan mak dia kan. Why dia mungkin different. Mungkin anak dia pula. Mungkin anak dia. Why dia ialah ke arah anak dia. Untuk apa? Mungkin dia nak provide satu fund. Aku nak provide satu fund untuk anak aku. Aku nak siapkan duit untuk dia belajar sampai universiti. Aku nak siapkan 40,000. Aku nak siapkan 40,000 untuk anak aku. Pendidikan anak aku. Dia nak pergi mana-mana. Dia nak pergi overseas nak belajar. Aku dah siapkan fund itu. It could be that is the why. Itu sebab. Kepada orang itu. Kan? Mungkin ada orang yang sudah umur 50, 60 tahun. Dia punya why different. Mak dia tak ada dah. Anak dia semua dah besar-besar dah. Dia punya why is for himself. Untuk diri dia. Aku nak siapkan satu fund untuk aku hidup di hari tua aku. Aku punya KWSP, aku punya simpanan tidak mencukupi untuk aku sejahtera, sihat nak sihatkan kehidupan aku ni, nak selesakan kehidupan aku ni. Aku kena siapkan satu fund. Fund yang tidak pandai habis. Bajet yang tidak pandai habis sampailah aku meninggal dunia. Dan fund itu aku nak hadiahkan atau aku nak wakafkan. Kalau aku meninggal dunia, duit ini, income ini aku berikan kepada tahfiz kepada apa-apalah. Jadi aku meninggal dunia, pahala aku mengalir. Itu jadi dia punya why. Itu why dia. Benda tu besar kan. It's a big why. Kenapa dia buat bisnes ni. Itu contoh-contoh lah. Antara contoh-contoh. Jadi tuan-tuan kena fikirkan malam ni. After the meeting. Sit down. Berfikir sendiri. Nak ambil pen, nak ambil pensel, nak ambil komputer kan. Tulislah. What is your why? Siapa tidak akan tanya what is your why. It's for you. For you. Jadi sampai situ saja. Kita dah 10, hampir-hampir pukul 11. Alright, so sampai sini seperti biasa lagu Sifu akan pasang lagu.
Bob Tutupuli.